Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad diberi sambutan rasmi di Istana Presiden sempena lawatan 3 hari beliau ke Hanoi, Vietnam. Ketibaan Tun Dr. Mahathir disambut rakan sejawatnya Nguyen Xuan Phuc. Sebaik tiba, lagu kebangsaan kedua-dua negara dinyanyikan. Perdana Menteri kemudiannya diberi tabik hormat, seterusnya memeriksa kawalan kehormat. Selesai sambutan rasmi, Tun Dr. Mahathir mengadakan pertemuan empat mata dengan Perdana Menteri Vietnam diikuti mesyuarat delegasi Malaysia Vietnam. Sejurus selepas itu, kedua-dua pemimpin menyaksikan pertukaran surat mengenai penubuhan kumpulan kerjasama antara Ahli Parlimen Malaysia dan Vietnam. Petang ini, Tun Dr. Mahathir akan menghadiri dialog bersama Ahli Perniagaan Malaysia membabitkan 27 syarikat Malaysia yang beroperasi di negara itu.